Persatuan Pengguna Islam Malaysia menggesa kerajaan menetapkan syarat tertentu termasuk merekodkan butiran pembeli bagi mengawal peniaga makanan dan pengusaha kantin memborong minyak masak paket 1 kilogram bersubsidi. Presidennya Nazim Johan berkata, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna perlu menetapkan syarat terhadap pasar raya awam dan kedai runcit bagi mengelakkan masalah dihadapi pengguna berlarutan jika trend itu berterusan. Katanya, catatan rekod serta justifikasi perlu dilaksanakan kerana jika sistem sedia ada tidak kemas, ia akan memberi ruang kepada penjual yang memasarkan minyak masak paket untuk menipu pengguna selain memperdayakan peniaga makanan. Wakil Persatuan Pengguna Pulau Pinang, NV Subaru berkata, terdapat kluster pasar awam meletak syarat untuk peniaga makanan membeli barang secara borong bagi menebus sekotak minyak masak paket. Tindakan itu katanya mengakibatkan pengguna terpaksa membeli minyak masak dalam botol yang lebih mahal di pasar raya awam akibat stok terhad. Beliau turut menyarankan pasar tani khas diwujudkan untuk pengguna bagi mengelakkan kekangan terhadap pengguna kerana kewujudan tren pembelian pukal.